Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Atub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Yang berusaha Tuan Pengurus Isyraf, Tuan Iman, hajatan puasa, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, tinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini dapat kita bersama-sama, dapat saya mengisi ruang Maghrib hingga Isyak di surau Seri Seduli ini, surau Al-Kawthar. Alhamdulillah, saya pun pernah juga selalu semayang kat sini. Sebab rumah saya dekat saja. Saya tinggal di Seri Damak, depan dengan SMK Seri Andalas. Tapi beginilah, maksudnya kalau untuk mengganti orang, insyaAllah berkongsi. Saya ambil peluang ini untuk berkongsi dengan tuan-tuan perempuan berkaitan dengan sedikit apa yang saya tahu. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, bila Quran turun kepada Nabi SAW ketika baru umur baginda mencecah 40 tahun sebagai tanda perlambangan Nabi dilantik menjadi Rasul, orang Arab Jahiliyah, disebut Jahiliyah pada masa itu, bukanlah tidak pandai. Dari sudut bahan penggunaan bahasa Arab ini sangat hebat. Sebab itu di pasar-pasar besar di sekitar tanah Arab ketika itu memang ada satu sudut khas untuk mereka mendeklamasikan saja ke syair ke apa saja bentuk tulisan melambangkan hebatnya mereka dari sudut penggunaan bahasa. Sebab itu salah satu daripada mukjizat, perkara luar biasa yang diturunkan Allah melalui kemukjizatan Al-Quran ini adalah dari sudut bahasanya yang sangat cantik, sangat indah, sehingga tidak mampu ditandingi oleh sesiapa pun. Walaupun seluruh manusia, seluruh jin berkumpul untuk menulisnya. Bukan saja dari sudut bahasanya, dari sudut penggunaan frasa katanya, dari sudut isinya dan keseluruhan. Maka sebab itulah daripada sekian banyak mukjizat, perkara luar biasa yang dikurniakan Allah kepada Nabi Muhammad SAW, Quran merupakan mukjizat yang paling agung, yang paling tinggi, yang kekal dulu, kini, hinggalah ke hari kiamat. Mukjizat yang diterima oleh Nabi Muhammad sendiri ataupun oleh Nabi-Nabi yang lain hanya dapat ditanggapi, dirasai, dilihat oleh umat pada masa itu semata-mata. Tapi Quran ini mukjizat yang dapat dirasai, dijiwai, diamal oleh sesiapa saja yang ingin memahami dan mendalaminya. Sesungguhnya Allah yang Maha Berkuasa itu dia mengetahui sifat manusia. Dia tahu kecenderungan manusia, minat manusia. Tanyalah pada siapa-siapa saja, daripada kanak-kanak, remaja, dewasa, hinggalah ahli-ahli, orang-orang yang lebih berusia, lebih berpengalaman. Nak dengar cerita ke? Semua orang kata, oi, mesti dah nak. Tak ada orang kata, simpan dululah kemudian. Sebab itu kalau ada mana-mana ceramah, kuliah, saya nak bagi satu cerita, tapi insyaAllah kita akan sambung minggu depan, semua akan kata, oh, mengeluh sebab seronok nak dengar cerita. Maka sebab itulah Allah sangat mengetahui kecenderungan dan jiwa manusia. Maka sebab itu dalam salah satu daripada kemukjizatan Al-Quran adalah berbentuk Al-Qasas, maksudnya cerita-cerita yang dibawa, yang mana cerita-cerita ini bukanlah semata-mata cerita yang habis begitu saja, tapi yang lebih penting daripada kisah-kisah
yang ada dalam Al-Quran ini adalah ibrahnya. Ini pengajaran yang perlu diambil. Kalau tuan-tuan rujuk dalam tafsir Aisarut Tafasir, kitab tafsir yang bernama Aisarut Tafasir oleh Imam Abu Bakar Al-Jazairi, dia akan tafsir 2-3 ayat. Di hujung penafsiran ayat ada pengajaran ibrah. Maksudnya disenaraikan sendiri sudah. Ibrah pengajaran-pengajaran yang boleh diambil daripada beberapa 2-3 ayat tafsir, lepas hujungnya ada pengajaran. Sebab apa? Itulah yang lebih utama sebenarnya. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kalau kita tengok cerita dalam Al-Quran ini, banyak berbentuk Allah sebut secara umum saja, tidak ada spesifik. Kecuali dia sebut jelas nama para rasul kita kan, yang 25. Nama Muhammad, nama Yusuf, nama Musa, nama Harun. Memang kita tahulah itulah imam Nabi-Nabi yang terlibat, kisah-kisah mereka, pengajaran hidup mereka daripada mereka kan. Tapi masih lagi disebut nama mereka saja. Macam kita lah contohnya, nama tuan Sulaiman. Sulaiman mana satu, bin mana satu, banyak nama Sulaiman ni. Begitu juga dengan nama Nabi disebut nama saja. Maksudnya lebih daripada Allah nak menerapkan pengajaran di balik kisah itu, bukan individu yang terlibat. Allah sebutkan nama, kita baca suratul Kahfi setiap malam Jumaat sehingga siangnya, Zulqarnain. Allah tak spesifik pun siapa Zulqarnain ini. Ulama tafsir yang menjelaskan beberapa penjelasan tentang Zulqarnain. Okay. Fir'aun contohnya. Ini kita pergi pula kepada individu yang dilaknat oleh Allah SWT. Fir'aun pun tidak spesifik mana satu. Fir'aun merujuk kepada Raja Purba Mesir. Tapi siapa, mana satu individunya, mana satu yang bertembung dengan Nabi Musa AS, tidak dispesifikkan individunya. Kerana bukan individu itu yang sangat-sangat dipentingkan oleh Allah SWT, tapi perangai dan sifat itu yang perlu dijauhi. Begitu juga dengan nama-nama yang lain. Ada kisah yang disebutkan hamba saja, hamba. Tidak perlu dijelaskan individunya siapa. Sebab pengajaran sebalik kisahnya itu yang perlu kita teladani bersama. Namun begitu tuan-tuan dan puan mati Allah sekalian, ada beberapa nama yang Allah spesifik sebut. Kalau tuan-tuan baca, antaranya nama Maryam. Dalam Quran sebut Maryam binat Imran. Maryam anak perempuan kepada Imran. Oh, spesifik betul ya. Maryam mana satu? Anak saya nama Maryam. Oh, anak awak, anak saya pun nama Maryam. Oh, tapi dalam Quran sebut Maryam binat Imran. Maryam anak perempuan kepada Imran. Kenapa? Sebab sejarah Maryam ini dia seorang yang dapat apabila mengandung tanpa hubungan seksual dengan lelaki. Orang ni tak dapat dah. Sejarah itu tidak berulang. Begitu juga dengan anak-anak Isa bin Maryam. Isa anak lelaki kepada Maryam. Isa yang mana satu? Isa anak lelaki Maryam. Spesifik betul Allah sebut dalam ayat ini. Dan apa? Sejarah Isa lahir daripada maknya tanpa hubungan seksual dengan lelaki, dia seorang saja dapat. Sebab apa nanti orang akan kata, sejarah berulang Ustaz. Kita kan macam roda hidup ni, berulang. Apa Ustaz? Hari ni ramai anak-anak lahir tanpa bapa. Itu minta lindung ya. Na'udzubillah min zalik. Maksudnya lahir-lahir anak yang luar nikah. Bukan. Itu ada hubungan seksualnya, tapi di luar nikah. Bukan ya. Tadi yang buat perbandingan begitu pula, tak boleh pakai. Tapi keseluruhan, kebanyakan ayat menceritakan tentang kisah-kisah ini yang manusia suka dengar. Lebih 50% kandungan Al-Quran berbentuk cerita, supaya manusia dapat suka dengan cerita dan mengambil pengajaran daripadanya. Allah sebutkan secara umum saja. Dan apa? Sebab kisah balik, pengajaran di sebalik kisah itu yang sebenarnya perlu dititik beratkan. Inilah yang menjadi mukjizat, sehingga hari kiamat kita boleh ambil manfaatnya. Kalau kita kata, ini cerita pasal Fir'aun dengan Nabi Musa, itu 1000 tahun dulu, tak ada kena-mengena dah dengan saya. Maksudnya tak tercapai lah matlamat kemukjizatan Al-Quran itu dari sudut isi kandungannya. Orang akan ulang balik sejarah kejahatan, kemaksiatan yang dilakukan oleh Fir'aun. Tuan-tuan dan mati Allah sekalian,
kerana bangganya diri, besarnya diri dia, dia banggakan diri dia, sehingga kan akhirnya orang sembah dia, dia mengaku jadi Tuhan. Punca sifatnya sombong, bangga dengan kelebihan yang Allah bagi pada dia, disebut sebagai istidraj. Istidraj, pengaruh luar biasa. Karamah, mukjizat, irhas, ma'unah, dan yang tak bagus istidraj. Ini yang berlaku kepada Fir'aun, Qarun, Haman dan seumpamanya. Sejarah itu berulang kembali di zaman Ashabul Kahfi. Dalam surah Al-Kahfi ada kisah pemuda yang rajanya pada masa itu juga berperangai mengikut sifat Fir'aun, sama sifat macam Fir'aun, bangga diri, bongkak dengan kekuasaan besar yang dia ada. Akhirnya dia mengaku jadi Tuhan, orang sembah dia tuan-tuan. Kalau pengalaman dan pengajaran kisah ini tidak diambil peduli oleh sesiapa saja, khususnya orang yang memegang kuasa, jadi hari ini tuan-tuan kita akan tengok di negara yang tidak jauh daripada kita, Syria. Syria yang dipimpin oleh Dr. Bashar al-Assad hari ini, dia ke arah itu juga, dah jadi itu juga. Kalau bangga dengan kekuatan ketenteraan yang dia ada, kehebatan pemerintahan, akhirnya Bashar al-Assad pun mengaku menjadi Tuhan. Sebab itu di Syria, la ilaha illa Bashar. Siapa tak sebut, tanam hidup-hidup, bunuh. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Bashar. Dapat kuasa dengan cara kekerasan daripada bapa dia, Hafiz al-Assad. Penggulungan kuasa dengan kuasa ketenteraan diambil oleh anak dia pun sama juga orangnya. Sejarah itu berulang kembali tuan-tuan, dan boleh kena pada sesiapa saja, kerana mengulang pengalaman, pengajaran yang berlaku. Tuan-tuan yang mati Allah sekalian. Jadi itu baru mukadimah. Jadi baru saya nak masuk sebab nak kaitkan dengan apa yang saya nak kongsikan pada malam ini. Sebab perkataan ini ada juga dalam surah Al-Kahfi yang kita amalkan insya-Allah setiap hari Jumaat. Dalam surah Al-Kahfi ini dia berada pada ayat yang ke-19. Ayat ke-19, perkataan yauman au ba'da yaum. Yauman au ba'da yaum. Bila saya tengok dalam Mu'jam Mufarras di Alfazil Quran, Mu'jam Mufarras ni macam Quran punya kamus lah ya. Kita nak tengok perkataan itu ada di ayat mana, surah mana. Perkataan yauman au ba'da yaum, perkataan ini, ayat ini kita akan jumpa 3 tempat dalam Al-Quran. 3 tempat. Yang pertama dalam Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, ayat surah yang ke-23, ayat ke-113. Dialog di antara Allah dengan ahli neraka. Bila ahli neraka dalam ayat sebelumnya, ahli neraka ni dia minta dihidupkan kembali. Bila diseksa dalam neraka, mereka rasa terseksa yang amat sangat, jadi mereka minta dengan Allah supaya dikembalikan ke dunia dan beramal. Dia kata kalau kami bagi peluang hidup balik dekat dunia, kami akan beramal sesungguh-sungguhnya. Kalau kami engkar, memanglah kami ni zalim. Berapa lama bila Allah tanya kembali, berapa lama dulu kau hidup di dunia? Inilah neraka jawab, yauman au ba'da yaum. 1 hari atau separuh hari saja. Tuan-tuan mati Allah sekalian, maksudnya kita hidup ni hanya tu je lah sebenarnya ya. Tak lama pun sebenarnya ya. Yang kedua kita akan jumpa dalam surah Al-Kahfi ya, ayat 19. Bagaimana Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda gua yang ditidurkan Allah SWT selama 309 tahun. Di mana tempat penjelasannya surah Al-Kahfi ayat 25. Ayat 25. Walabithu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walabithu fi kahfihim 300 sinina wasdadu tis'a. Dan mereka tinggal, yakni ditidurkan dalam gua selama 300 tahun. 300 sinin, 300 tahun, wasdadu tis'a, dan ditambah 9. Oh, inilah salah satu kemujizatan Al-Quran dan sudut penyusunan kata. Mana ada kita sebut kan, berapa banyak duit? 265. 200 dan ditambah 65. Kalau ada orang sebut macam tu kan, pelik orang ni ya. Orang dia datang dari kampung mana ni? Kan senang jawab 265.
Ini kenapa nak sebut 200 dan ditambah 65? Tapi dalam ayat ini 300 dan ditambah 9. Apa dia maksudnya ini? Maksudnya 300 tahun pun betul, 309 tahun pun betul. 300 tahun merujuk kepada kiraan tahun Masihi, kiraan ikut matahari. Yang sekarang ni 2014. 309 tahun pun betul ikut kiraan Hijri. Sekarang ni 1436. 1436. Sebab itu setiap tahun puasa kita makin awal. Makin awal sebab setiap tahun kalender hijrah akan lebih awal 10 atau 11 hari. Sebab tu kita punya bulan kan 29-30 saja. Kalau masih 30-31. Kalau rasa-rasa balik sekarang sambil kalau ada yang tengok bola sempat lagi kan? Tak tahu boleh, tak apa dah. Kan? Nanti ambil kertas cuba kira. Ya ke 300 tahun hijrah sama dengan 300 tahun 309 300 Masihi sama dengan 309. Nanti tu tahu kira. Kurang 11 hari setiap tahun. Kan? Sebab itu sesiapa yang dulunya menyambut ulang tahun kelahiran yang ke-32, dia kena sedarlah Masihinya 32, hijrahnya dah 33 dah. Kan? Itulah. Baik. Dan satu lagi yang jumpa perkataan yauman au ba'da yaum ini dalam surah Baqarah ayat 259. Surah Baqarah ayat 259. Qala labistu yauman au ba'da yaum. Maka berkatalah individu itu, aku ditidurkan, aku dimatikan yauman, satu hari, au ba'da yaum, ataupun separuh hari saja. Baik, tuan-tuan yang mati Allah sekalian, yang ada kaitannya di sini saya nak kongsikan pada malam ini adalah surah Baqarah 259 dengan surah Kahfi ayat 19 tadi. Apa kata yauman? Sebab dalam surah Mukminun itu dialog antara Allah SWT dengan ahli neraka, tapi yang ini kisah orang hidup. Baik, tuan-tuan yang mati Allah sekalian. Dan ada pertalian cerita di antara Baqarah 259 dengan surah Kahfi ayat 19 ini. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat. Baik, surah Baqarah 259 ini cerita sebab apa dua-dua ini pertaliannya Allah tidurkan manusia dalam tempoh yang panjang. Allah tidurkan. Dalam Baqarah ini disebut sebagai qala labistu yawman aw ba'da yawm. Berkatalah individu itu, umum, ayat ini pun umum, Allah tak sebut spesifik siapa orangnya lagi, tak sebut nama pun. Kan? Yang kita tahu siapa yang terlibat daripada ulama tafsir. Kalau mengikut Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali, termasuklah Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, ahli tafsir zaman Nabi yang sangat hebat. Ya Allah doakan dia tu kan, Allahumma faqihhu fid-din wa 'alimhu ta'wil. Ibnu Abbas, termasuklah Ibnu Jarir dan juga Qatadah, dia kata individu ini yang terlibat adalah Nabi Uzair alaihissalam. Nabi Uzair. Tuan-tuan akan jumpa kata Uzair ini dalam Quran. Saya tengok ayat mana yang mana orang Yahudi menganggap Nabi Uzair ini sebagai anak Tuhan. Uzair ibnullah, dia kata. Terlalu membanggakan Nabi Uzair, menganggap Nabi Uzair sebagai anak Tuhan, sebagai Tuhan, anak Tuhan. Begitu juga dengan orang Nasrani yang terlalu membanggakan Nabi Isa alaihissalam, Isa ibnullah, Isa anak Allah SWT. Sebab itu Nabi Muhammad SAW awal-awal dah pesan pada kita dah, jangan banggakan dia terlalu bangga, jangan memuja dia terlalu memuja, sebab dia takut ni. Mengikut orang Yahudi menganggap Uzair anak Tuhan, mengikut Nasrani menganggap Nabi Isa anak Tuhan. Jadi contohilah aku, itu Nabi kata, ikut apa yang Nabi buat. Nabi Uzair lah, saya sebut teruslah Nabi Uzair mengikut pandangan ulama tafsir yang ramai dalam kisahnya. Nabi Uzair ni bila ditanya berapa lama kau ditidurkan, dia kata yauman aw ba'da yaum, satu hari atau separuh hari saja. Sebab dia tengok makanan sebelah dia dengan minuman masih macam tak ada apa-apa tadi juga. Elok je. Qala, berkata, siapa yang berkata? Melalui perutusan Jibril alaihissalam. Allah melalui perutusan Jibril beritahu kepada dia, bal labista, sebenarnya engkau ini ditidurkan mi'ata amin, 100 tahun. 100 tahun ditidurkan. Ya?
Apa buktinya? Cuba tengok. Fanzur ila ta'amika, tengok pada makanan kamu, wa syarabika, dan minuman kamu, lam yatasanna, macam tak kena sentuh apa-apa, elok saja. 100 tahun tuan-tuan, makanan elok saja, minuman. Kerana apa? Sebab masa pun hamba Allah juga. Masa pun terikat dengan perintah Allah. Kalau Allah kata masa kau berhenti sekarang, berhenti masa. Kita tak terikat dengan masa. 20 tahun akan datang, kalau ikut masa biasa 20 tahun akan datang, macam tu kat maintain. Tak tua saya. Sebab tak terikat dengan masa. Jadi dalam kes Nabi Uzair ditidurkan ini, minuman dengan makanan ini tak terikat dengan masa. Elok je, walaupun dah 100 tahun. Tapi Allah menjelaskan lagi, wanzur ila himarika. Tapi tengok pula kepada keledai kamu. Yang keledainya sudah jadi, tinggal tulang belulang saja. Sebab keledai tidak terikat dengan masa. Masa berjalan terus kepada keledai itu. Maksudnya mati ya, tinggal bangkai saja ya. Tulang saja. Dan Allah menunjukkan di depan Nabi Uzair bagaimana dihidupkan semula keledai tersebut. Wanzur ila al-'izam. Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir menjelaskan, Allah meniupkan angin, bagi angin, tulang yang berserakan itu ditiup angin, kumpul balik jadi bentuk macam himar. Kemudian Allah datangkan balik padanya izam, disuruh tengok kepada izam, dia punya tulang tersusun. Kemudian izam itu dibalut, tulang dibalut dengan daging, dengan kulit semua. Kaifanu shizuha, bagaimana thumma naksuha lahma, dibalut pula tulang itu dengan daging lahma. Sebab tu ditiupkan roh, hidup balik, jalan balik kepada Nabi Uzair. Maksudnya perlambangan apa? Allah nak hidupkan manusia ni supaya tak jadi masalah langsung, tidak timbul isu langsung. Allah matikan kita, nak hidupkan balik menjadi satu kerumitan. Tidak sama sekali. Terlalu senang bagi Allah SWT menghidupkan kembali orang yang telah meninggal. Baik, kisah Nabi Uzair 100 tahun. Kisah Ashabul Kahfi lebih panjang. Siapa Ashabul Kahfi ini? 7 orang pemuda bangsa Romawi, Rom. Hari ini kalau tentu yang berpengalaman buat umrah sekali dengan ziarah, salah satunya ke Jordan. Mungkin dia akan bawa lah salah satu tempat ziarahnya itu di tempat gua Ashabul Kahfi ini. Saya tak pernah sampai tuan-tuan. Tuan-tuan pernah sampai, ada pernah sampai. Dapat tengok kan guanya macam mana kan. Boleh pergilah. Dan terus kaitkan nanti dengan betapa besarnya. Cuma yang menariknya, Allah dah ingatkan kisah Ashabul Kahfi ini walaupun menjadi ta'ajub. Ta'ajub ni apa ya? Hairan. Kita rasa Allah, cerita ni macam hebatnya, apa semua kan. Besarnya cerita ni, agungnya. Tapi Allah dah mengingatkan kita, janganlah ta'ajub. Sebenarnya cerita Ashabul Kahfi ini cerita yang sangat biasa. Lebih ta'ajub lagi penciptaan langit dan bumi. Depan kita nampak depan kita betapa hebatnya Allah mencipta. Jadi ini semua sebagian kecil cerita supaya kita ambil pengajaran, dan di sekeliling kita ni lebih besar lagi. Baca saja surah Yasin, berapa banyak perintah Allah SWT melihat alam, lihat laut, lihat langit. Kerana semua itu lebih mendekatkan kita dengan Allah SWT. Tuan-tuan, puan-puan muslim-muslimat yang mati Allah sekalian, siapa dia Ashabul Kahfi? Pemuda. Disebutkan dalam ayat yang ke-13, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Mereka ni adalah pemuda-pemuda. Berapa orang? Dalam ayat berikutnya sebut, ada pandangan kata 3 ke 4-nya anjing. Anjing ini antaranya yang dirakamkan oleh tafsir yang disebut sebagai Raqim. Dalam ayat ke-9, Raqim. Tapi Raqim ni pelbagai penafsiran ulama. Ada sampai 9-10 penafsiran apa maksud Raqim itu. Ada kata 5 yang ke-6-nya anjing. Tapi yang mengikut pandangan Ibnu Abbas, yang ke-7 7 orang pemuda, yang ke-8-nya anjing. Pernah ditanya kepada Ibnu Abbas. Ayat ini sangat menarik tuan-tuan, untuk mengelakkan daripada persisilihan. Orang kadang-kadang dengan jumlah ni pun orang boleh bergaduh. 3. Oi, kau ni bodoh. Kedua perkataan yang kadang-kadang Allah benda yang tak patutnya berbalah ya. Kau sekarang kau pergi kedui arwah orang tu, bid'ah. Saya tak mau cerita panjang lah ni, tapi takut berlaku dalam masyarakat.
Tak nak pergi sudah. Saya nak pergi sama-sama siapa boleh makan. Orang jamu kita makan kan bagus rezeki. Lepas tu orang jamu, orang buat kenduri nak raih kita makan kan, tetamu membawa rezeki. Jadi saya nak meraihkan itu. Awak tak nak, tak apalah. Mungkin sekarang tak nak, akan datang awak yang lebih-lebih pula. Janganlah kerja lebih-lebih kan. Tak nak pergi sudah ya. Kata dia malas. Bila ditanya dalam ayat tersebut, kalau 3 ke 4 anjing, 5 ke 6 anjing itu rajman bil ghaib. Mereka agak-agak saja. Wasam dan yang tepatnya 7, yang ke-8 anjing, dan yang mengetahuinya tidak ramai kecuali sedikit. Jadi Ibnu Abbas, sahabat Nabi yang hebat dalam tafsir, pernah ditanya, macam mana kau boleh yakin kata 7? Ini ayat disebut. Yang ke-7, 7 pemuda, yang ke-8 anjing, yang mengetahuinya sedikit, kecuali sedikit. Yang sedikit kan antaranya aku lah. Saya dengar dia jawab, habis dia. Orang tak boleh berbalah lah. Kan? Apa yang yakin sangat kata 7, bukan 3. Kalau ayat ni sebut yang mengetahuinya tak ramai kecuali sedikit, aku salah masuk, termasuk yang sedikit tu. Habis jawab, senang. Tak ada orang nak sibuk-sibuk kan. Baik, tuan-tuan hati Allah sekalian, 7 orang ini pemuda bangsawan sebenarnya. Orang yang berpengaruh dalam kerajaan Romawi ini, tapi tidak selesa fitrah, atau sifat semula jadi manusia. Macam mana disuruh menyembah selain daripada Allah, tetap di hati sana baringnya rasa Allah yang berkuasa. Sebab itulah tanyalah pada siapa-siapa, semua percaya ada Allah. Ustaz, hari ni ada orang yang etis, animisma, dia tak percaya ada Allah. Alah, di mulut saja, di hati kecilnya tak percaya. Nanti tengok bila dia dapat musibah, sakit, tanya dia minta tolong dengan siapa. Tetap dengan Allah juga ya? Bagaimana pernah ditanya kan kepada orang yang mensyirikkan Allah SWT, sembah berhala. Tanya, Tuhan ada berapa yang kau sembah? Ada 8. Macam mana nak pembahagian 8 itu? Di langit 1, di dunia 7. Tuhan yang 7 di dunia, di langit. Bila kau susah, mana satu Tuhan yang kau sembah? Yang di langit. Bila kau sakit, mana satu Tuhan yang disembah? Yang di langit. Bila kau nak minta apa-apa, kau minta dengan siapa? Yang di langit. Tapi yang 7 di bumi ni buat apa? Sembah saja. Jawab. Jadi maksudnya itulah fitrah manusia. Memang apa pun tetap percaya pada Allah SWT. Baik. Jadi bila dipaksa, mereka melihat umat di zaman itu sembah berhala, sampai akhirnya menjadikan raja mereka sebagai Tuhan yang disembah. Tidak disebut ya. Sebab itu sejarah ini tidak disebut siapa individu raja yang zalim pada masa itu. Ulama tafsir juga yang menjelaskan nama dia Kianus. Dia Kianus. Sebab apa saya kata tadi? Sebab bukan yang individu, nama itu yang penting. Ada juga ahli tafsir, dalam kitab-kitab tafsir tertentu disenaraikan 7 orang nama. 7 nama dia, saya tak ingatlah sebab nama-nama orang Rom, bukan nama Arab. Jadi tak apa pun nak ingat sangat. Nanti boleh tuan pengerusi yang sebutkan boleh sekali tuan, nanti orang lain boleh. Salmina, Tambiha, Martunus, Nainunus, Serbunus, Dunuanus, Balyantat Yunus. Yang ujung anjing tu Kitmir. Ketmir anjing tu, Ketmir. Ini dalam tafsir sebut. Ketuanya Miksalmina. Tak, betul lah. Jadi yang saya baca ni Miksalmina, Tambiha, Martunus, Nainunus. Yang ketuanya siapa? Dalam ramai ada seorang ketuanya kan? Tak tahu. Jadi yang nama tu saya tak Miksalmina. ingat nama dia lah. Tengok nama dia nama Rom lah, Rom. Bukan nama Arab. Baik. Ingat baguslah, maksudnya bukti. Saya tak hafal nama tu. Tapi sebenarnya yang pentingnya pengajaran di sebalik kisah itu ya. Baik. Bila mereka asalnya tidak mengenali satu sama lain. Tak kenal satu sama lain. Sebab memendam saja. Sebab kalau sebut dengan orang, salah sebut, kena sebut dengan tentera-tentera Deqianus, habislah kena tangkap. Nyanyilah tak sembah Deqianus kan. Jadi disembunyikan keimanan itu. Dan akhirnya Allah bagi ilham kepada mereka untuk lari keluar daripada kawasan itu, bersembunyi untuk menyelamatkan akidah mereka. Atas dasar inilah Islam membenarkan kalau kita duduk dalam satu suasana yang tidak memelihara akidah kita boleh rosak kerana environment yang ada di sekitar kita, maka sebaiknya kita keluar daripada kawasan itu. Kalau kita boleh mengubah kawasan itu menjadi baik, kita mesti sana tak boleh keluar ya?
Baik, apa yang menarik dalam ayat 13 ni tuan-tuan dan Allah sekalian, Allah sebut nahnu na'udzubillahi minasyaitanir rajim, nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Kami ceritakan tentang kisah kepada kamu ni wahai Muhammad, satu kisah yang memang benar, bil haqq, kebenaran. Innahu fityatun amanu bi rabbihim. Mereka ini adalah pemuda-pemuda, fityatun. Kata singular dia fata. Kata jamak dia, plural dia fityatun. Maksudnya ramailah, bukan seorang. Macam mana sifat mereka ni? Amanu bi rabbihim, beriman dengan Tuhan mereka. Oh, ini penting ni. Ayat ini sangat sebenarnya memberi pengajaran kepada kita. Yang pertama sekali dalam hidup kita ni, amanu bi rabbihim, iman kepada Allah. Iman ni tak nampak tuan-tuan dalam hati. Kau percaya tak Allah? Percaya. Tapi adakah sama kepercayaan dia dengan Allah dengan kita percaya mengikut ahli sunnah wal jamaah? Yang sifat wajibnya 20, sifat mustahilnya 20, sifat harusnya 1, namanya 99. Macam-macam nanti masalah tafsir tentang nama Allah 99 ini. Dah jadi pelik. Ajaran yang batin-batin ni, fizikal kita Nur Muhammad, roh kita Allah. Oh, jadi kita sudah sebati dengan Allah. Dia tak perlu solat, iman yang tinggi, maqam tinggi. Itu dah salah penafsiran. Baik. Pentingnya iman ini disemai dalam diri. Kerana keimanan ini Allah tak berhenti di situ ya. Ayat itu tidak berhenti di situ. Innahu fityatun amanu bi rabbihim. Tak berhenti sebab iman statik dekat situ saja, tak boleh buat apa-apa iman. Percaya tak percaya, apa yang kau buat, duduk saja. Dengan percaya duduk aja. Jadi apa-apa tak jadi apa-apa. Sebab itu dalam ayat berikutnya Allah sambung, wazidnahum huda, dan kami tambahkan kepada mereka hidayah, petunjuk. Oh, yang kita nak sekarang ni petunjuk. Iman saja tak cukup, mesti petunjuk. Percaya tak syurga dan neraka itu wujud? Percaya. Hidayah itu yang akan membawa kita, petunjuk itu. Macam mana jalan nak pergi syurga. Duduk saja nanti macam ni, oh syurga. Duduk iman saja dalam hati. Ini urut terpodaya. Tak jadi, kena buat. Jadi nak buat macam mana? Ini lah hidayah. Sebab itu ayat ni kata iman yang dipaku kuat dalam jiwa, dengan iman itu nanti Allah akan tambahkan hidayah, maka orang itu akan sentiasa berada di jalan yang lurus. Jadi hari ini kita tengok, kalau ada orang yang mengaku iman tapi jalan kehidupannya tidak mengikut ketetapan Allah SWT, maka kita takut termasuk kita boleh buruk dan terpedaya. Saya beriman lah, saya rukun iman tu lulus, nak tanya dia apa saya rukun iman. Okey, pas, saya pas. Ya, tapi tengok pula jalanan hidupnya tak macam seperti mana hidayah yang Allah. Sebab tu kita kena minta sentiasa hidayah. Kena minta dengan Allah. Sebab tu hari-hari kita minta kan, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, minta jalan yang lurus. Sebab apa nak minta? Sebab kita ni budak, balik kan. Ada orang-orang yang mendakwah Islam ni, inilah bukti umat Islam ni sesat. Apa salah? Tengok dalam solatnya hari-hari minta petunjuk. Dia pusing. Yang ihdinas siratal mustaqim ni, sebab apa hari-hari orang Islam minta? Sebab mereka sesat, atau sebab hari minta hidayah. Oh, salah konsep. Sebab hati kita berbolak-balik minta. Dan benda yang kita dapat hari ini belum lagi sepenuhnya yang Islam yang kita nak kan. Sebab tu proses mencari kesempurnaan ini tidak berhenti sampai mati. Sikit kan. Mana mungkin ilmu kita 20 tahun dulu sama dengan pengalaman dan ilmu kita sekarang, mesti berbeza dan mesti ada penambahbaikan. Baik, menarik ayat ini ya. Innahu fityatun amanu bi rabbihim, iman kepada Tuhan. Dengan iman itu wazidnahum huda, Allah bagi hidayah. Sebab tu tuan-tuan boleh menjawab persoalan berkaitan dengan hidayah Allah SWT ni. Kenapa Allah tak bagikan? Kalau Allah ini pemurah, Allah bagi hidayah kepada semua orang masuk syurga, senang, semua baik. Kenapa tidak? Dia balik kepada kecenderungan. Kalau kita niat nak jadi baik, Allah akan tolong jadi baik. Sebab itu kaitan dengan niat ni satu perkara yang sangat penting. Atas alasan itulah Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala dalam dia menyusun kitab hadis 40 dia, hadis niat itu dia letak nombor 1. Hadis daripada Umar Al-Khattab, innamal a'malu binniyat. Sebab niat itu separuh ataupun lebih daripada penyempurnaan ibadah. Dengan niat Allah akan mudahkan urusan kita. Sebab itu tuan-tuan,
Dalam ayat ini, dalam surah Kahfi, cerita Ashab Kahfi pun ayat 23 pun Allah dah ingatkan kita dah. Bila niat ini ditunjangi dengan perkataan insya-Allah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilu dzalika ghadan. Dan janganlah kamu sesekali mengatakan tentang sesuatu sesungguhnya aku akan mengerjakan ini besok pagi. Ini cerita antara sebab ayat ini diturunkan bagi memberi peringatan kepada Nabi SAW, pengajaran kepada Nabi dan juga kepada kita umatnya. Bila nak buat sesuatu, jangan lupa di hujungnya perkataan insya-Allah. Ini kan kisah orang kafir Quraisy yang melantik 2 orang wakil untuk pergi jumpa dengan rahib Yahudi, untuk berdepan dengan Nabi Muhammad ini. Pergi jumpa rahib Yahudi. Yahudi ini kan pandai tentang agama, dia ada kitab Taurat. 2 orang ni pun pergi. Ni ada kami macam mana nak mendepani Muhammad ni. Dia bawa satu ajaran baru yang merosakkan hubungan kekeluargaan masyarakat Arab pada ketika ini. Rahib kata apa? Kau tanya dia 3 soalan. Kalau 3 soalan ni dia dapat jawab, memang dia Nabi. Tapi kalau 3 soalan ni dia tak dapat jawab, dia tu hanyalah mengada-ngadakan cerita dan terserah kepada korang nak buat apa dengan Muhammad ni. Soalan yang pertama tentang kisah pemuda yang lari daripada pemerintahan yang zalim. Apa cerita dia? Inilah Ashabul Kahfi. Tentang seorang pria lelaki yang Allah bagi kelebihan, menguasai dunia, berjalan daripada timur ke barat. Apa kesudahannya? Itulah kisah Zulkarnain bermula ayat 82 surah Kahfi. Dan satu lagi tentang roh. Jadi bila soalan itu ditanya kepada Nabi oleh 2 wakil tadi, Nabi kata okey, besok aku bagi jawapan, datang besok. Berhenti kat sana. Allah nak bagi, ingat, nak bagi satu pelajaran yang penting. Jangan lupa ke semua perkara yang berlaku dengan ketetapan dan izin Allah. Jadi insya-Allah Allah ajar illa ayyasha-Allah, kecuali menyebut insya-Allah. Ya. Cuma ingin saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan sekalian, sebab saya pernah dengar perkataan insya-Allah ni, berjanji dengan kawan, ya. Lepas tu saya pun kata, saya tengok, saya fikir-fikir, saya rasa saya boleh buatlah, saya boleh tunai apa yang dijanji. Saya pun kata insya-Allah. Lepas tu dia tanya saya, ini insya-Allah Melayu ke insya-Allah Islam? Saya rasa merah muka, seolah-olah dia memperlekeh, mempermain janji saya tu. Kenapa ya? Bila saya fikir balik, mungkin masyarakat sudah berpandang siru dengan perkataan insya-Allah ni, sebab mungkin pengalaman mereka banyak dah jumpa orang yang ucap insya-Allah ni sebab nak lepas diri saja. Punya duit RM10, bila bayar minggu depan insya-Allah. Bila dengan insya-Allah ni kita rasa lega minggu depan saya dapat balik RM10 saja. Tahun depan tak dapat lagi. Dia kata insya-Allah. Itu yang jadi satu statement pula, insya-Allah Melayu. Sebenarnya kata insya-Allah ni pun itulah balik kepada diri yang penggunanya. Kalau kita yakin kita buat, besok pukul 8 kita jumpa dekat Taman Rakyat. Pukul 8 besok kita dah subuh apa semua, insya-Allah tak ada janji apa-apa dengan isteri, insya-Allah. Maksudnya 95% kita yakin boleh buat. Ada musibah 7.5 accident. Tadi pun janji kan, tapi accident lah sekarang memang tak dapat datang. Maksudnya dia kata Allah tak izin. Tapi kalau besok 8 pagi memang dah ada janji dengan orang lain dekat Pasar Kelang, insya-Allah lagi. Allah. Itu yang jadi insya-Allah lagi. Allah mahu. Baik ya. Tuan-tuan berbuat dalam hati Allah sekalian. Sikit lagi tuan-tuan. Apa lebih? Sebenarnya cerita saya tak masuk lagi ni. Terus Nak tidur ni terus. Baik, 100 tahun bagi Nabi Uzair, ditidurkan 100 tahun. Sebab bila dia sampai ke kota Palestin, sebab tu ceritanya ni panjang ya. Jadi harap-harap tuan-tuan pun selesa lah dengan cerita tersebut. Bila dia sampai ke kota Baitul Maqdis, Palestin, pada ketika itu kota Baitul Maqdis ni kota yang mewah lah, metropolitan, hebat. Tapi bila diserang oleh Bukhtun Nasr Surah, habis, binasa. Padang jarak, padang terkukur kota Palestin dan kota Baitul Maqdis. Dia pun kata, macam mana Allah nak membangunkan kembali kota ini seperti asal. Itu yang ditidurkan tu. Ditidurkan 100 tahun, dalam tafsir menyebut 70-80 tahun selepas dia ditidurkan itu, kota itu membangun kembali. Jumpa perkataan Bukhtun Nasr. Siapa Bukhtun Nasr ni? Hebat sangat ke manusia ni? Menurut Imam Mujahid dalam tafsir Ibn Katsir, Mujahid kata dalam dunia di sejarah kehidupan manusia ada 4 orang
individu yang Allah bagi kelebihan menguasai dunia. Dua Muslim, dua kafir. Yang Muslim ni yang pertama Nabi Sulaiman AS. Kita baca cerita dia kan, dia minta dengan Allah seluruh makhluk yang hidup di laut, tak payah Allah sediakan makanan, aku bagi. Nak minta tempoh seminggu jaga, sehari pun tak lepas kan. Bila dia bagi makan pada ikan, ikan kecil datang mengadu. Oh, jin-jin dia kan boleh perintahkan jin, sediakan makanan semua, bagi makan. Bila ikan kecil datang mengadu, wahai Sulaiman, kami dengar kuasa bagi rezeki hari ini pada engkau, bukan daripada Allah. Dia, kami tak dapat makan. Sudah bagi makan tadi. Ikan besar habis semua, kami ikan kecil tak dapat. Bagi lagi 2-3 kali bagi. Nak bagi macam mana dah? Ya Allah, ambillah balik kekuasaan kau, terlalu luas kan. Allah bagi kelebihan kepada Nabi Sulaiman. Yang kedua yang Islam ini, Zulkarnain. Sebab itu dalam Quran sebut Allah bagi kelebihan ini menjelajah daripada timur ke barat. Sebab itu bila kita tengok Islam ni, kalau dalam peta timur ke barat kan, utara ke selatan tu tak ada sangat kan. Apa dah sebut. Itu yang Muslim dulu kan. Sejarah Zulkarnain itu cerita lain pula. Nanti tuan-tuan kalau rujuk surah Al-Kahfi ayat 82 bacalah bagaimana Allah bagi kelebihan pada dia, tapi dibawa kepada benda-benda kebaikan. Kita akan jumpalah Ya'juj Ma'juj punya cerita. Sebab dia yang menimbuk Ya'juj Ma'juj ni di sebuah lembah adalah Zulkarnain dengan besi. Dua yang kafir ini, yang bukan Islam, yang pertama Namrud. Bukan Fir'aun, yang kekuasaan Namrud lebih besar, yang membakar Nabi Ibrahim AS selama 40 hari itu. Nabi Namrud, laknatullah. Yang kedua, Bukhtun Nasr. Kalau buka, cari dalam internet, Bukhtun Nasr merujuk kepada Nebuchadnezzar. Saya ingat dalam sejarah saya belajar dulu, Nebuchadnezzar adalah yang membina taman tergantung Babylon, Mesopotamia, kawasan Iraq hari ini. Ini pemerintahan hebat yang menguasai dunia tapi jahat. Antara jasa jahat ini, bukan jasa dia kan, benda jahat yang dia buat, roboh kan Baitul Maqdis. Ini yang Nabi Musa bila sampai tengok macam mana lah Allah nak bangunkan semula Baitul Maqdis. Atau Allah bagi dia tidur 100 tahun. Bila dia bangun 100 tahun, dia bangun, Allah bangunkan balik. Allah tengok macam dulu, bangun pusat jadi kota metropolitan kan? Jadi dia pengajaran Allah boleh hidupkan manusia bila-bila masa saja. Kita ni hak Allah, Allah Maha berkuasa. Dia buat apa saja yang dia nak buat kan? Kita sebagai hamba ikut saja. Ini kisah Nabi Uzair AS. Kisah Abu Kahfi penuh dengan pengajaran, termasuklah dari sudut sains dan sebagainya. Bagaimana mereka ni lari dalam gua, masuk dalam gua itu pun diilhamkan. Ini ada orang minta Rosyadah, minta petunjuk, minta hidayah. Sebab lari dalam gua pun sangat strategik gua yang boleh masuk. Bukan saja-saja boleh masuk. Sebab itu dalam Quran sebut, antaranya ayat 17 ini, wa tara syamsa idza tala'at tazawwar 'an kafihim dhatal yamin wa idza qarabat taqridu dhatal shimal. Maksudnya bila pintu gua itu pagi cahaya matahari masuk dalam pintu itu, terbit matahari di timur, cahayanya masuk dalam gua. Matahari di barat pun cahaya matahari masuk dalam gua, nak menunjukkan strategiknya kedudukan pintu gua, menggambarkan kepada kita pentingnya ruang tertutup ini ada cahaya masuk yang cukup, udaraan. Sebab mereka ditidur 300 tahun. Kalau udara tak bagus, lepuk dah ni, lepuk dah fizikal. Menggambarkan betapa hebatnya Allah aturkan perjalanan. Ini hidayah ni. Allah tutup ayat 17 ini, may yahdillahu fahuwal muhtadi. Siapa yang Allah nak bagi hidayah, dia dapat hidayah. Daripada mana? Kecenderungan, minat dan pendekatan kita pergi mana. Sebab hidayah dia tak datang sendiri. Kalau kita nak hidayah, dia dapat. Khalid Al-Walid, orang dengan Nabi kan, dalam perang Uhud dia adalah general kafir Quraisynya, tapi dalam hati dia ada kecenderungan hidayah, cuma belum sampai saja, tapi tetap cari. Dalam masa nak cari itu dia lawan dulu. Akhirnya Allah bagi hidayah tahun 8 Hijrah. Abu Sufyan bapa kepada Muawiyah, pengasas kepada kerajaan Islam Bani Umayyah, bersama pemerintah Arab. Tapi bila orang nak buat zalim pada Nabi, dia juga terasa, tak boleh lah nak buat zalim sangat. Muhammad ni bukan buat benda salah, tapi oleh kerana pengaruh politiknya, kekeluargaannya, dia tetap dengan kekufuran. Tapi ada kecenderungan. Abu Jahal, Abu Lahab tak ada kecenderungan, tutup habis hati dia.
kepada Islam, kufur. Su'ul khatimah, menutup kehidupan yang buruk, mati dalam kekufuran. Jadi hari ini pun itu antara yang kita boleh ajarlah kepada orang. Walau macam mana jahat pun dia, tapi kalau hati dia ada kecenderungan kebaikan, kita terus kena motivasikan dia. Kita doa supaya dia bertemu juga dengan titik hidayah di akhir ini. Tidak tutup. Bila dah meninggal, itu cerita dia dengan Allah. Sebab itu sentiasa berusahalah ke arah kebaikan itu. Wa may yudlil falan tajid lahu waliyan mursyida. Tapi siapa yang cenderung kepada kesesatan, maka dia tak dapatlah bagi dia walian, pelindung, mursyida dan juga hidayah. Allah tak bagilah hidayah sebab kecenderungannya tidak ada. Yang kedua yang menarik berkaitan dengan ni dia cerita Ashabul Kahfi ni, bila dia tidurkan selama 309 tahun, bagaimana Allah nak mengajar kita dari sudut sainsnya. Tubuh ini dibalik-balikkan, wa nuqallibuhum zatal yamin wa zatal shimal. Kalau statik saja baring, rosak kita punya. Sebab tu saya pengalaman duduk bidayah, duduk di ward Kelang ini, ini telan habis ni, 100% orang bantu, anda saja. Sebelum tu tak ada pengalaman bila jadi begitu, baru Allah bagi pengalaman, pengajaran bagi kita. Ini saja, berapa jam, 3 jam, akan dibalikkan dia, iringkan dia ke kanan, 3 jam iringkan ke kiri. Saya kata, apa ya? Itu tak belajar kan? Masa tu tak baca lagi kisah Ashabul Kahfi. Baca pun mungkin baca laluan begitu saja, tidak detail, tengok apa pengajaran di sebaliknya. Punya itu pun dapat, itu pengajarannya. Maksudnya badan kita ni kalau statik saja baring, jangan kata lama ya, sehari semalam baring statik, jangan bergerak. Letak dalam tempat yang ngam-ngam macam ruang kubur tu. Bangun, kejam habis otot dia, rosak habis saraf kita. Sebab itu disangkakan mereka ni tidur, sebenarnya tidak. Sebab dia bergerak-gerak. Lepas tu dikatakan dalam tafsir menjelaskan telinganya ditutup. Itu ayat tersebut kan. Telinganya ditutup, sebab tu dia tak dengar apa-apa dah. Tidur habis macam nyenyak habis. Tapi matanya terbuka supaya pengaliran udara tidak merosakkan saraf-saraf pada mata dia. Sebab itu orang menjangkakan wa tahsabuhum ayqaza. Yang melihatnya menjangkakan mereka ini jaga, bangun. Wahum rukud, sedangkan mereka sebenarnya tidur. Sebab apa mata dan anjing yang berada di luar perut. Tuan-tuan perempuan muslimin-muslimat dan mati Allah sekalian. Jadi banyak lagi kisah yang boleh kita kongsikan daripada Ashabul Kahfi ini. Itu sebagai pengenalan awal. Nanti tuan-tuan bolehlah rujuk kembali kisah mereka ini dan pengajaran yang boleh diambil. Jadi akhirnya yang saya nak kongsikan berkaitan dengan pengajaran ini, bahawasanya Allah boleh menjanjikan apa saja. Yang menariknya Ashabul Kahfi ini, ketika zaman mereka dibangunkan selepas 300 tahun itu, umat pada masa itu bertelagah sesama sendiri. Pada masa itu rajanya adalah beriman kepada Allah, bukan lagi dia piano dan juga diwarisi oleh semacam-macam dia, tidak. Sudah jadi pemerintahan yang beriman. Menjadi satu benda yang menyusahkan pemerintah pada ketika itu bila rakyatnya berselisih tentang Allah membangkitkan manusia di hari kiamat ini, roh saja ke ataupun macam kita sekarang, jasad dengan roh sekali. Dengan itu saja pun orang boleh bergaduh, kan? Boleh bergaduh. Jadi bila cerita, bila ada orang jumpa, macam mana jumpa tu, kemudianlah kalau diberi izin oleh Allah SWT, macam mana berjumpa dan apa kesudahannya. Tapi bila dah jumpa, sampai berita itu kepada pemerintah pun jumpa memberi jawapan kepada persisian orang ramai bahawasanya Allah boleh bangkitkan kita, Allah akan bangkitkan kita semula di hari kiamat nanti dengan jasad dan roh. 300 tahun pun bangun tengok macam tu juga, tak ada masalah bagi Allah. Jadi semuanya ada pengajaran untuk kita. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Takwa Allah itu Maha berkuasa. Dan ini adalah sebahagian kecil daripada cerita yang ada dalam Quran. Fokus daripada malam ini perkataan yauman au ba'da yaum. Jadi ada 3, saya ulang semula. Yang pertama dalam surah Al-Mu'minun, surah ke-23 ayat ke-113, dialog antara Allah dengan ahli neraka. Yang kedua surah Baqarah, surah yang kedua ayat yang ke-259, kisah Nabi Uzair
yang ditidurkan selama 100 tahun, dan yang ketiga kisah Ashabul Kahfi dalam surah Al-Kahfi juzuk yang ke-15, surah yang ke-18. Ayat bermula ayat awal-awal lah, awal ayat surah Al-Kahfi itu sehingga ayat 30 lebih. Segala yang baik itu daripada Allah SWT, segala kekurangan daripada saya. Astagfirullahaladzim, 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 innallaha ghafurur rahim. InsyaAllah kita jumpa di lain masa. Terima kasih di atas perhatian semua. Wabillahi hidayah wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.